38 minit pagi. Terima kasih 8 FM suara pesisir anda. Baik. Dan juga saya nak cakap terima kasih kepada Terence dan juga Zaliha di Angkasa Puri untuk siaran Selamat Pagi Malaysia. Wah, nampak segar, nampak cantik mereka berdua di Angkasa Puri untuk Selamat Pagi Malaysia. Baik, assalamualaikum, selamat pagi dan juga salam sejahtera dan juga salam padian di Labuan FM bersama dengan Azrin K di Konti Labuan FM untuk seleksi pagi hari ini. Apa yang menarik ingin kita kongsikan bersama daripada wilayah Persekutuan Labuan. Baik, juga boleh terus tonton di TV1 juga menerusi saluran Berita RTM dan juga My Free View 123. Sebelum kita nak mulakan perkongsian seleksi pagi hari ini daripada wilayah Persekutuan Labuan, di kesempatan ini kita nak ucapkan selamat menyambut Hari Gawai untuk rakan-rakan kita, kaum Dayak khususnya di Sarawak. Jadi selamat Hari Gawai. Okay, semoga terus menjaga keamanan, keharmonian dan juga perpaduan Malaysia yang tercinta. Baik, kita mulakan saja untuk perkongsian seleksi pagi hari ini daripada wilayah Persekutuan Labuan berkenaan dengan COVID-19 yang mana semalam Labuan dilaporkan sebanyak 166 kes yang dilaporkan semalam, menjadikan kes kumulatif setakat ini sejumlah 3,722 kes, dan yang mana juga terdapat 5 kluster di wilayah Persekutuan Labuan pada ketika ini, iaitu kluster Layangan, kluster Simpang Sari, juga kluster Patau-Patau dan juga kluster Simpang Sungai, Simpang Sungai dan juga kluster Victoria Merdeka. Dan untuk kita mengetahui perincian terkini situasi ataupun status terkini COVID-19 untuk kita di wilayah Persekutuan Labuan, jangan lupa untuk mendengarkan Roger Roger Labuan FM pada pukul 9.30 minit pagi nanti bersama dengan Pengarah Kesihatan Negeri Wilayah Persekutuan Labuan, Dr. Ismuni bin Bahari. Jadi jangan lupa pendengar Labuan FM untuk dengarkan Roger Roger Labuan FM pada pukul 9.30 minit pagi nanti. Baik, dan juga seperti yang kita sendiri maklum, kerajaan yang mana telah pun memutuskan untuk melaksanakan PKP 3.0 penuh di seluruh negara bagi tempoh 14 hari bermula hari ini 1 Jun 2021 sehingga 14 Jun 2021. Jadi keputusan ini dibuat selepas mengambil kira situasi terkini penularan pandemik COVID-19 di Malaysia. Jadi itu saja mungkin yang dapat kita bawakan daripada Labuan berkenaan dengan situasi terkini COVID-19 di Labuan. Jadi ayuh sama-sama kita jaga kita, kita teguh menang bersama, lindung diri, lindung semua. Jadi kembali bersama dengan Terence dan juga Zaliha di Angkasa Puri, silakan.